Ah, turun tu. Cepat, cepat, cepat. Turun, turun. Ha. Abang. Awang dulu turun. Eh, ni awang ni. Michael. Eh, Michael. Ha. Eh, bersin lah. Turun, turun, turun. Jangan kau turun lompat kat motor dah. Kat motor dah tu. Mengong. Ha, duduk. Mana ye? Ha, duduk, duduk tepi tu. Duduk tepi tu. Bi. Turun sini. Ha. Michael kan? Turun sini. Kalau saya itu kenyang. Turun sini. Okey lo. Ini memang target motor ni. Okey. Okey, kenyang. Kenyang saya itu. Ah, jatuh. Nah. Ambil ni. Ibu dia mana ibu dia? Tak tahu lari mana. Ada atas tadi ke tak ada? Sama-sama sekali naik. Semua anak-anak naik sini.